Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada siri kali ini, Cikgu Aizuddin akan bincangkan topik vektor berkaitan dengan gandaan skala bagi dua vektor yang selari. Cikgu akan tunjukkan dua soalan daripada percubaan 2019 yang baru lepas. Sebelum kita tengok soalan, cikgu nak explain sikit berkenaan dengan gandaan skala bagi dua vektor selari. Okey. Untuk gandaan skala bagi dua vektor selari, pelajar kena tahu dulu bahawa dua vektor hanya boleh ditulis sebagai gandaan antara satu sama lain. Contohnya, cikgu ada vektor yang pertama, vektor A. Dan cikgu ada vektor yang kedua, vektor B. Okay. Vektor A dan vektor B mempunyai magnitud yang berlainan. A lebih pendek daripada B. Magnitud ni maknanya panjang dia. A lebih pendek daripada B. Tetapi dia menunjukkan arah yang sama. Jadi vektor yang menunjukkan arah yang sama atau arah yang berlawanan adalah dua vektor yang selari. Jika dua vektor itu adalah selari, maka vektor yang pertama boleh ditulis sebagai gandaan bagi vektor yang kedua. Okey, ini hanya boleh gandaan gandaan skala k ini hanya boleh digunakan jika kedua-dua vektor tersebut adalah selari. Okey, yang itu pelajar kena faham dulu. Okey, sekarang kita sama-sama tengok macam mana kita nak menyelesaikan soalan daripada percubaan negeri Terengganu 2019, soalan daripada kertas 2, nombor 10. Okey, jika pelajar-pelajar belum ada set soalan ini, boleh dapatkan di grup AMSG. Soalan penuh telah di-upload ke sana. Okey, kita sama-sama tengok dan kita sama-sama cuba jawab soalan ini. Dalam rajah 6, PQRS ialah sebuah segi empat selari. PQRS adalah segi empat selari. Ini P, ini Q, ini R dan S. Bagi sebuah segi empat selari, pelajar-pelajar kena tahu bahawa sisi-sisi yang bertentangan adalah selari dan sama panjang. Itu adalah ciri-ciri segi empat selari sisi-sisi bertentangan, selari dan sama panjang. BAP, SAR dan BRQ ialah garis lurus. Diberi bahawa SP sama dengan 4X. Okay, cikgu labelkan. SP sama dengan 4X. Jadi dekat sini adalah 4X. Maka automatic RQ pun adalah 4X. Dalam nak menjawab soalan vektor, Langkah yang pertama, pelajar cuba labelkan semua sekali maklumat yang diberikan di dalam gambar rajah. Cuba letakkan semua maklumat ke dalam gambar rajah. Manakala SR sama dengan 9Q. Jadi SR adalah daripada titik S ke titik R. Ini adalah 9Y. Okay, 9Y. Maka PQ pun adalah 9Y. Diberi BR nisbah RQ adalah 1 nisbah 2. BR nisbah RQ adalah 1 nisbah 2. Bererti BR ini adalah BR dan RQ BR adalah setengah daripada RQ kerana nisbahnya 1 nisbah 2. Jadi terus label dekat sini BR adalah 2x separuh daripada arku. Jadi semua maklumat telah kita letak di dalam gambar rajah. Baru kita tengok apa soalan nak tanya. Soalan pertama ungkapkan BS dalam sebutan x dan y. Okey, BS adalah vektor daripada titik B ke titik S. Ini adalah vektor BS. Dalam menyelesaikan vektor, titik bermula B dan titik berakhir S vektor BS kita boleh ungkapkan sebagai tambah ataupun gabungan beberapa vektor lain sebagai contoh bermula dari titik B nak pergi ke titik S kita boleh ambil laluan BR kemudian daripada R baru pergi ke S jadi BR tambah dengan RS akan menghasilkan vektor BS kerana daripada titik B ke titik S yang ini kita masih ada belum kita belum ada nilai vektornya. Jadi kita terpaksa ambil laluan daripada B pergi ke R daripada R pergi ke S. Okey, jadi untuk menjawab soalan pertama soalan nak vektor BS kita tulis BR kita tambahkan dengan RS. Itu hasil tambah dua vektor akan menghasilkan vektor BS. Jadi apakah nilai BR? BR adalah 2X. Dan apakah RS? RS adalah terbalikkan kepada SR. Diberi vektor SR adalah 9Y. Maka RS adalah negatif 9Y. Nah, jadi itu adalah jawapan untuk vektor BS. Manakala untuk vektor PB, PB daripada titik P, ini titik P, kita nak pergi ke titik B. Vektornya adalah vektor PB. Cuma laluan direct daripada PB belum ada, kita kena ambil laluan alternatif. Sama ada daripada P pergi ke Q dulu, daripada Q pergi ke B ataupun daripada P pergi ke S daripada S pergi ke B dua-duanya akan menghasilkan PB. Okey, yang mana lebih senang? Sama-sama senang. Kerana semua sisi-sisi tersebut kita sudah ada nilai-nilainya. Okey, jadi cikgu ambil PQ tambah dengan QB. PQ tambah dengan QB. PQ adalah 9Y. Manakala QB adalah terbalikan kepada BQ. BQ adalah 6X. Maka QB adalah negatif 6X. Jadi 6 tolak 6X. Ini adalah jawapan untuk PB. Okey, untuk soalan B, ini adalah yang cikgu nak terangkan sebenarnya, soalan yang berkaitan dengan gandaan skala. cikgu padam dulu. Okey. Sekarang soalan kata diberi bahawa BA sama dengan HBP dan SA sama dengan KSR cari nilai-nilai h dan k. Okey, murid-murid semua, bila jumpa soalan seperti ini, strategi untuk menjawabnya sangat mudah. Okey. Langkah pertama, kita kena pasti ataupun kita pilih daripada dua vektor yang diberi ini, daripada dua persamaan vektor yang diberi ini, pilih satu sebagai vektor utama kita. Kita pilih satu. Sama ada BA atau SR. Jadi cikgu pilih BA. Kejap lagi cikgu tunjukkan kalau awak ambil SA, SA awak akan dapat jawapan yang sama. Cikgu pilih BA menjadi vektor utama. Jadi cikgu tulis dulu BA adalah bersamaan dengan HBP. HBP. Jadi vektor BA yang cikgu pilih ini, cikgu kena cari BA dalam sebutan yang mengandungi X, Y dan H. Ha, jadi kebetulan BA adalah HBP. Maka kita terus boleh dapat jawapan. Dan BP pun kita sebenarnya kita dah ada. Iaitu BP adalah terbalik kepada PB. Maka H negatif 9Y tambah 6X. Cikgu terbalikkan yang PB negatif 9Y tambah 6X ataupun cikgu susun balik 6HX tolak 9HY. Ini adalah BA yang pertama yang mengandungi X, Y dan H. Okey. Seterusnya, dapatkan satu lagi BA. BA juga. Tetapi kali ini BA tersebut mestilah mengandungi K. Ha, mestilah mengandungi K. Jadi kalau BA mengandungi K bermakna BA tersebut mesti menggunakan SA. Okey, kita tengok gambar rajah. BA yang menggunakan SA. BA yang menggunakan SA bermaksud daripada titik B daripada titik B nak pergi ke titik A awak kena lalu SA kerana di dalam SA ada K. Ha, di dalam SA ada K iaitu KSR. Okay, dengan kata lain, awak ambil laluan daripada B pergi ke S, kemudian daripada S pergi ke A. Ha, jadi, awak akan dapat BA tapi dengan laluan SA. Kerana, kenapa? kita nak BA yang kedua ini mempunyai gandaan skala K yang mana kita akan selesaikan sekejap lagi. Ha, jadi gandaan skala K ini muncul di dalam persamaan SA sama dengan KSR. Ha, jadi BA yang kedua adalah BS tambah sb. S tambah SA. BS tambah SA. Daripada titik B pergi ke S. Daripada S baru pergi ke A. Jadi BA adalah BS tambah SA. Okey, BS kita dah ada jawapan di atas. 2X tolak 9Y. Jadi BS adalah 2X tolak 9Y. Terus ganti. Manakala SA adalah K SR. K SR. Iaitu SR-nya kita sudah ada nilainya. SR adalah 9Y. Jadi K darab 9Y. Jadi K SR. Susun balik. Biar vektor X dikumpulkan bersama-sama dengan vektor X. Dalam kes ini, hanya satu sebutan yang mengandungi vektor X. Dan vektor Y dikumpulkan bersama-sama dengan vektor Y iaitu 9K tolak 9. Kita gabungkan negatif 9Y tambah 9KY jadi 9K tolak 9 kurungan Y. Okey, jika pelajar-pelajar perasan, apa yang cikgu cuba buat sekarang adalah cikgu menghasilkan vektor yang sama iaitu BA, kedua-duanya BA tetapi di dalam laluan yang berlainan. Satu menggunakan HBP, satu lagi BS tambah SA yang mana dalam SA itu ada K. jadi sekarang kedua-duanya BA kita boleh bandingkan koefisien ataupun perkali bagi vektor X dan perkali bagi vektor Y. Jadi koefisien bagi vektor X untuk vektor yang pertama adalah 6H sama dengan 2. Jadi H adalah 1 per 3. 2 per 6 sama dengan 1 per 3. Dan bandingkan koefisien untuk vektor Y. Negatif 9H sama dengan 9K tolak 9. Selesaikan K. 9K sama dengan 9 tolak 9H. Ataupun K 1 tolak H bahagi dengan 9. Iaitu 1 tolak 1 per 3. K adalah 2 per 3. Jadi itu adalah strategi kita dalam menyelesaikan masalah vektor yang melibatkan gandaan skala bagi dua vektor yang selari. Okey, dalam kes ni kita ada sepasang vektor selari iaitu pasangan pertama BA HBP dan satu lagi pasang pasang vektor selari yang diberi dalam soalan SA sama dengan K SR. Selesaikan secara serentak, kita akan dapat nilai K dan H. Okey, itu soalan nombor dua. Soalan nombor tiga. Seterusnya, tulis persamaan yang menghubungkan BA dan AP. Okey, kita ada satu persamaan yang menghubungkan BA dan BP. Iaitu BA sama dengan HBP. Cikgu okay, ulang balik. BA adalah HBP. Manakala H-nya adalah 1 per 3. Kita sudah selesaikan di atas. Jadi BA adalah 1 per 3 BP. Jadi kembali kepada gambar rajah. BA adalah 1 per 3 kepada BP. Bermaksud BA satu bahagian. AP adalah dua bahagian. Total BP adalah tiga bahagian. Jadi BA, BP 1 per 3. Dengan kata lain, jika soalan nak hubungan antara BA dan AP, instead of BA, BP, maka kita tahu automatik bahawa BA sebenarnya adalah 1 per 2 kepada AP. Jadi terus kita dapatkan jawapan. Ini sebenarnya adalah BA adalah 1 per 2 daripada AP. Okey, itu untuk soalan percubaan negeri Terengganu kertas 2. Okey, cikgu akan tunjuk satu lagi contoh daripada percubaan Negeri Kelantan Kertas 2 Percubaan 2019. Diberi bahawa um, nisbah ARRC adalah 4 nisbah 1. Jadi, ARRC 4 nisbah 1. Dan BPPA BPPA adalah 1 nisbah 2. Diberi AC sama dengan 15A. Diberi AC sama dengan 15A. Bermaksud ini adalah 5 bahagian. AC 15A. Maka kita terus label AR sebagai 4 5 daripada 15 iaitu 12A dan RC RC adalah 3A. Jadi RC adalah 3A. Totalnya 15A. Totalnya 5 bahagian bagi AC. Jadi AR 4/5 daripada 15, 12A dan RC 1/5 daripada 15 bersamaan dengan 3A. Okey, itu untuk maklumat yang pertama. Maklumat yang kedua adalah BC sama dengan 6B. Daripada B pergi ke C, terus label ini adalah 6B. Ha, jadi kita dah ada 3 vektor, nilai yang 3 vektor AR, RC dan BC. Okey, untuk soalan pertama, cari nilai ungkapkan dalam sebutan A dan B vektor RB daripada titik R daripada titik R pergi ke titik B kita boleh pilih sama ada jalan RA RA kemudian A pergi ke B cuma kita ada masalah A ke B kita tidak ada direct vector kita kena cari berasingan jadi yang paling simple adalah daripada R pergi ke C dan daripada C baru pergi ke B. Ha, jadi laluan kita untuk RB kita pergi ke C dulu iaitu RC tambah CB. Jadi untuk soalan pertama RB adalah RC tambah CB. Jadi apakah RC? RC adalah 3A dan apakah CB? CB adalah 3 lawan kepada BC, terbalik kepada BC, jadi 6B. Jadi ini adalah vektor RB. Soalan kedua adalah vektor AP. Vektor A daripada titik A ke titik P. Daripada titik A ke titik P. Daripada titik A ke titik P. Yang ini, vektor AP. Okey, vektor AP adalah 2 Sebab so ini adalah nisbah 2 Ini 1 Total dia 3 2 per 3 daripada AB ha, Jadi kita terus tulis AP adalah 2 per 3 daripada AB Dan apakah nilai vektor AB? AB adalah daripada A pergi ke C Dan daripada C pergi ke B Jadi A ke C adalah 15A Jadi 2 per 3 daripada 15A dan manakala daripada C ke B adalah tolak 6B. Jadi 15A tolak 6B dan permudahkan ini adalah 10A 2 per 3 daripada 15 10 dan tolak 4B. Jadi ini adalah vektor AP. Soalan nombor 2, soalan B. Diberi bahawa... Okey, sekali lagi soalan yang sama. Diberi bahawa RQ sama dengan MRB dan QP sama dengan NCP. Dengan keadaan N dan M adalah pemala, cari nilai M dan N. Okey, step. Seperti mana soalan yang sebelum ini, cikgu dah beritahu. Pilih satu vektor jadikan vektor itu sebagai vektor utama yang kita akan ungkapkan dalam dua jalan yang berlainan. Jadi cikgu pilih RQ. RQ yang pertama mesti mengandungi M. Jadi RQ sama dengan MRB. RQ sama dengan MRB. Apakah RB? Kita sudah mempunyai RB. Iaitu M darab 3A tolak 6B ataupun 3MA tolak 6MB. Okey, itu adalah RQ yang pertama. Yang kedua, juga RQ, tapi kali ini RQ tersebut mestilah menggunakan, mestilah mengandungi N. Mesti mengandungi N. Jadi untuk mengandungi N, RQ mesti melalui laluan QP. Ha, jadi macam mana kita nak buat RQ tapi kena lalu QP jadi daripada mana eh? daripada RQ kita nak ke QP ini adalah RQ RQ daripada titik R nak pergi ke Q tapi kita mesti mengandungi QP ha, jadi caranya macam mana RA AP dan PQ PQ adalah terbalikkan kepada QP. Ha, jadi RQ kita adalah RA AP dan PQ baru dapat RQ. Jadi kita tulis dulu RQ kita adalah RQ kita adalah RA RA tambah AP tambah PQ. Tiga vektor ini ditambah menghasilkan RQ. Dan RQ ini akan mengandungi QP di dalamnya. Jadi kita boleh ganti untuk dapat sebutan N di dalamnya. Okey, kita ganti satu-satu. Mula-mula RA sama dengan RA sama dengan negatif 12A kerana AR adalah 12A. RA adalah negatif 12A. Dan AP bersamaan dengan, kita dah cari tadi AP, bersamaan dengan 10A tolak 4B. 10A tolak 4B. Manakala PQ adalah negatif kepada QP. Jadi negatif kepada QP bermaksud negatif N darab CP. N darab CP. Negatif QP adalah negatif N CP. Okey, daripada sini cuba permudahkan sedikit. Ini adalah negatif 2A, tolak 4B, tolak N, dan cari CP. CP adalah, CP adalah, CA, AP. CA, AP. Nah, itu adalah cp ca tambah ap negatif 2a tolak 4b tolak n dan gantikan nilai ca ca adalah negatif 15a negatif 15a dan ap kita dah ada dekat atas 10a tolak 4b 10A tolak 4B. Dan sekarang, semua sekali kita sudah ganti, kita permudahkan sahaja. Iaitu, permudahkan dengan cara kumpulkan vektor A bersama-sama vektor A yang lain. Negatif 2, negatif 15 tambah 10 yang dalam kurungan N ni negatif 15 tambah 10. Maksudnya negatif 5 negatif 5 darab dengan kurungan negatif n dekat luar akan jadi tambah 5n. Okey, negatif 15 tambah 10. A, negatif 15 tambah 10 jadi negatif 5. Dan darab terus dengan negatif n akan jadi positif 5n. Ha, jadi ini adalah koefisien bagi vektor A. Dan buat benda yang sama untuk vektor B vektor B negatif 4 dan di dalam kurungan tersebut adalah tambah 4 N untuk vektor B negatif N darab negatif 4 dalam kurungan akan jadi positif 4 N. Jadi sekarang kita mempunyai dua vektor yang sama, kedua-duanya adalah RQ tetapi vektor RQ yang pertama dalam sebutan M, A dan B, manakala RQ yang kedua dalam sebutan N, A dan B. Ha, jadi dua vektor yang sama, koefisien untuk vektor A dan vektor B mesti sama. Jadi kita bandingkan dia. 3A sama dengan negatif 2 tambah 5N. Okay, bukan 3A, eh? 3M. 3M sama dengan negatif 2 tambah 5N. Jadi M adalah negatif 2 tambah 5N per 3. Ini adalah persamaan pertama. Saya akan ganti ke dalam persamaan kedua. Kejap lagi. Negatif 6M bersamaan dengan negatif 4 tambah 4N. Iaitu koefisien untuk vektor B. Negatif 6M Bandingkan dengan koefisien vektor B bagi RQ yang kedua. Ha, jadi, ini membentuk persamaan kedua. Persamaan kedua, saya gantikan persamaan pertama dalam persamaan kedua. Negatif 2 tambah 5N per 3 sama dengan negatif 4 tambah 4N. Permudahkan, negatif 2, negatif 2 tambah 5N. Sama dengan negatif empat tambah empat n empat tolak sepuluh n sama dengan negatif empat tambah empat n dan selesaikan empat belas n sama dengan lapan okey sama ke tepi empat belas n sama dengan lapan jadi n lapan per empat belas empat per tujuh jadi n adalah empat per tujuh dan M adalah negatif 2 tambah 5 darab 4 per 7 per dengan 3 iaitu negatif 2 tambah 20 per 7 per 3 dan tekan kalkulator murid-murid akan dapat suatu jawapan. Okey, cikgu tak ada kalkulator. Okey, itu saja untuk video kali ini. Dua contoh daripada percubaan negeri Terengganu dan negeri Kelantan untuk kertas dua vektor yang melibatkan gandaan skala bagi dua vektor yang selari. Jadi, cuba fahami, tengok berulang-ulang jika perlu, fahami apa yang cikgu cuba explain dalam video ini tadi. Kalau pelajar-pelajar masih menghadapi kekeliruan untuk memahami soalan sebegini. Kita jumpa di grup AMSG. AMSG satu grup telegram. Jemput semua masuk. Bit do slash AMSG 4U. Kita bincang di sana. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.